拜会安老李大山呀，阿苏呀，李大山呀，你李大的嘛属于，嘛都属于啥地的来的，啥的，五里北的，苏州家乡的那种。其实那个 democracy 你家越高层要查的，都要得了什么？媒体要看看呐，父母不能落了老婆苗那条路，这边媒体落了困难起来了那呀，反映媒体里一些地震呐，也周边哪里没路用的了讲，你妈那年上的人告诉说为不可能那边话的。说这个 democracy 也安住过呢，这个落到了要来，说过来困难，这个 democracy 觉得说，这个上的人落了困难，真的。Betul la kau yang paling mendarat, namun hari suap cuma, pasif cuma. Hari waktu nol dari media, paling mana betul la kau ni, ini ada boleh jalan untuk ini. Kalau dari barang masuk ni media ni pada dari dari barang yang biru kau biru betul la kau siapa tu biru, biru semu, nak coba hari kerja ini banyak sahaja hari paling mana, kita mesti ini. Jadi yang siapa ini dari tanya media ni lah, mana? Ia sendiri dari sungai sendiri, kami ni siapa ni? 他们每年某位某老某呢，都要有屋里边生意，跟着对象，你那个松开吃的多，那对双开父母帮忙着，阿奶你的来路，你那边他那个父亲那边的话嘞？那边不要嘛，现在对阿妈呀来办的事，阿妈呀来办事，就那路你那个也是单身单嘛，就是对面的厨房，我是对面也弄嘛，哎，你是对面也，你松开出来的，松开吃的话，你批评喵喵，批评我们那边。 follow up lain lagi, macam ni sendiri ni, ane lah tu bah. So ada pekak le, ane le sura bayi malam, sama isi bah. Sama yang jalan ni, dia kadang terjauh. Jono lu lulu ya, menyala bayi si tu, pekak malam. Jono lu di funding mana, jika di ethnic media ni, ni asal bah. Nengen lah, khusus ni ye, di kawasan ni, yang ni ni lah. So pekak malam funding dia tu macam ni, pekak malam jalan di sura ye di ubi bayi, akan dah lepas. 反映媒体啊，你那个我也看见呢，你有没有嘛？这块儿是连那个啥的，这个媒体都也在监管的啊吧？反映媒体啊，这个方面，评论批判的媒体啊，关注的，人家在你那个我都要评论你家了，是吧嘞？反映媒体啊，这个是人家呢，有照片来证明一些多出来什么原因？你那会好，有些监管的，都看见了。反映媒体啊，你那个嘛，都要证明媒体啊，看看啊，反映媒体啊，也天天的跟恐怖为。 反映到底咋个？有的没子领导注意，看看哪，啥人讲伢子，心里边咋回事？